Gas. Oh nih, round tuh nih, round tuh, bang. Gas. Gas. Aja, aja. Kita nama dia apa tuh? Aku, aku. Siapa kau? Bapak mau kau. Kau nak kuat sih. Kau kuat. Puisi biju ane. Sohul. Atau bang saya mengakuan bi mengaktor. Kau sohul ane apa? Muni bunuh lah sad. Bang. Sulut bro? Nah, gak sakong. Itu betul, punggung gue. Kau sana? Gaun, balus-balus. Oh, iya dah. Nah, tersegemah ya. Bilin dia yo na. Oh, kain. Lah jar bos. Siap, wapan aku ikapi ha? Nggih. Aku ikapi ha? Nggih, sunya, trafik ke mana? Oh, lepas ban ke. Kana? Kana? Asa, mungkin kesan yang buat tolo-tolo. Ada eski. Kau, kau. Mak, aku pegawai ni. Buka, umaka. Mak, aku pegawai ni. Buka. Asa. Aku ikuan majiku natuk majikan pro di imak blind ba kada tu sana ba kada ma bunda kada ma kada ma get sai sai banti dah ge oh unsa mo wala na kung dama dia Ungkong juga tatlo. Lima. Pilde. Pilde tulur. Kuan yang tersebut. Pilde. Pilde. Sa. Coba. Ya. Dela. Nalo si Mac Dini. 1-0.